Salam. Yang share device boleh bagi tahu saya yang share device dengan kawan-kawan semua. Sila inform saya supaya saya tahu kamu ada. Semua orang sihat? Okay ke? Masih yang berkuarantin? Masih okay? Okey, Sihat, Miss. Miss. Okay. Miss sihat tak, Miss? Apa? Saya sihat je. Okay, saya harap semuanya okay lah, masih lagi boleh survive for few weeks ni kan. Okay, sebelum kita mulakan, okay, hari ni kita akan summarize sikit chapter 7 kita, which is untuk UPS dengan Pro-UPS dengan UPS 3 kamu, which is hari Rabu nanti. Kita summarize sikit chapter 7 sebab saya rasa chapter 6 tak ada masalah. Saya rasa chapter 6 senang je kan. Kecuali kalau kamu salah kira lah, itu akan jadi masalah dengan kamu. So lagipun soalan objektif je, kamu boleh pun guna calculator, so shouldn't be a problem lah untuk kamu buat chapter 6. So chapter 7 saya rasa ramai yang ada masalah untuk chapter 7. Okay, untuk chapter 7, tapi kamu dah bincang dah, kamu dah buat group discussion, so saya rasa adalah idea sedikit untuk chapter 7. So basic tu saya harap semua orang dah ada lah untuk basic tu. So untuk hari ni kita akan buat few questions. Ada soalan daripada tutorial? Any questions? Soalan tutorial? Ada, Miss. Ada tu, soalan nombor berapa tu? Kejap, Miss. Okay. Boleh tengok soalan tutorial kamu yang dah buat yang tak faham ke? Terangnya. Soalan 30, Miss. Soalan 30. Okay. Alright. Okay, sebelum kita pergi kepada soalan 30 tu, first saya nak bagi tahu, make sure kamu tahu macam mana nak tukar every angle ni kepada acute angle. Okay, make sure tahu macam mana nak tukar angle ini kepada acute angle, angle ni kepada acute angle, angle ni kepada acute angle. Memang dia bagi tahu without using calculator. Kita boleh guna calculator. Kamu tekan dalam calculator kamu cos negative 420, memang still dapat jawapan. Tapi ingat soalan objektif dia boleh tanya represent ini dalam acute angle. So you should know how to change this into acute angle. Cos berapa akan dapat acute angle dia. Okay. And then soalan nombor 2 ni, 90 minus theta. 90 minus theta. Mesti kena tahu angle 90 minus theta tu dekat mana. Kalau contoh kita ada theta kita dekat sini, 90 minus theta dekat mana? Mana satu angle 90 minus theta? Ini. Okay, ini ialah 90 minus theta kita. Okay. So, cara yang samalah, contoh kalau soalan minta sin 90 minus theta, 90 minus theta. Cara yang sama, kamu boleh je apply opposite over adjacent ke, boleh apply hypotenuse? Hypotenuse pula, sin opposite over hypotenuse. Cara yang sama, kamu boleh apply opposite ni over hypotenuse dia. Okay. Tapi kamu kena tahulah angle 90 minus theta tu di mana. Okay, compound angle, saya tak rasa ada masalah as long as kamu letak kamu punya angle tu dekat kuadran yang betul. Okay, tengok pastikan soalan tu baca betul-betul kuadran tu berada dekat mana. Okay. Okay, untuk soalan 10, 11, 12 ni tolong praktis kamu punya factor formula. Saya tak banyak bincang soalan factor formula dalam kelas. So saya harap kamu boleh buatlah soalan factor formula ni. Senang je, kamu tengok je formula kamu. So esok pula, petang ni dan juga hari Rabu lah. Sediakan satu kertas, tulis semua formula yang ada. Yes, kamu boleh tengok formula. Okay, nak tengok buku pun, saya tak boleh halang benda tu. Tapi kamu buang masa kamu je lah kalau kamu tengok buku. Okay, so just list down all the formula for chapter 7. Tulis je semua. Okay, memang boleh tengok pun selalunya akan diberilah dalam exam.
So nak senang tak adalah kamu selak-selak nota kamu sampai 10 kali dah buang masa dah. So list down all the formula daripada identity, double angle, half angle, factor formula. Apa lagi? Semualah formula tuliskan dalam satu kertas, letak depan kamu masa jawab nanti. Okay, supaya senang terus refer je nanti. Okay. Solving, saya rasa tak ada masalah untuk solving. Most of you guys tahu macam mana nak solving, kecuali adalah seorang dua tu yang masih lagi clueless apa yang dia buat. Dia macam kenapa aku ada kat sini, tak faham juga. So macam please practice, okay. Saya rasa solving tak ada masalah lah. Ramai yang dah boleh. R-form pun saya tak rasa ada masalah. Kamu dah practice dah dalam group assignment, group discussion. Cuma ada satu benda saya nak cakap pasal R-form, nanti kita tengok. Okay. Soalan apa tadi? Soalan 30 Okay. Ya, Miss. Alright, kita tengok student dulu lah soalan 30 ni. Okay. So kita ada cos 6x equals to cos 2x for cos square 2x minus 3. So apa yang kamu nampak dekat sini, saya rasa saya dah bincang soalan yang lebih kurang sama. So memang kita cakap kalau kita proof kita akan pilih yang lagi complicated, which is kat sini right hand side kita lah. Tapi kalau kamu tengok apa yang kita boleh buat dengan, kalau kamu tengok angle kamu dekat sini semua berbeza. Okay, angle dekat sini ialah 6x, angle kat sini ialah 2x, kat sini pun ada angle 2x. So the first thing that we can do here is kita ambil daripada left hand side kita cos 6x. Apa yang kita boleh tukar daripada cos 6x tu? Apa yang kamu boleh tukar daripada cos 6x? 6x kita boleh tukar jadi 3 times 2x. 3 times 2x. Yes, boleh juga 3 times 2x ataupun we can change to 2x plus 4x juga. Betul tak? Ataupun 3x plus 3x dekat sini. Okay, 3x plus 3x pun boleh juga. Apa benda saya tulis ni? 3x plus 3x. 3x plus 3x. Kenapa? Lah saya punya pen ni. 3x plus 3x pun boleh juga. Tapi kamu tak nak angle 3x. Dekat sini nampak. Dekat sini ialah angle 2x. Okay. Kalau nak tukar jadi cos 2 times 3x pun sama juga, angle yang kamu nak ialah angle 2x dekat sini. Okay, maybe kita boleh guna double angle dekat sini, tapi kamu kena ingat angle yang kamu nak dekat right hand side kamu ialah 2x. Okay, kalau kamu letak cos 3 times 2x pula, yes, angle dia dah 2x. Tapi mana kita nak cari dekat 3a ni? Okay, kita tak ada formula for 3a. So the only thing that we can do here is kita boleh tukar dia jadi 2x plus 4x. Okay. So nak guna formula apa dekat sini? Cos A plus B. Kita nak guna formula apa? Apa yang kita nak guna? Cos Compound angle formula. Yes, compound angle formula. Okay, so compound angle formula cos A plus B is equals to apa? Kenapa saya punya pen ni? Which is kat sini kita akan dapat cos 2x cos 4x. Okay, kalau cos dia akan jadi minus, plus kat sini akan menjadi jadi minus, sin 2x, sin 4x. Okay, so dekat situ dah jadi satu benda dah. Kamu dah boleh nampak dekat sini kita dah ada cos 2x. Dekat sini kita ada cos 2x. Sini kita tak ada lagi cos 2x, so kita kena jadikan dia cos 2x. Okay, so problem dekat sini ialah 4x, angle 4x. Kita tak nak angle 4x. Okay, dekat right hand side kita tak ada punya angle 4x. So we can change, we have to change this into angle 2x. So how? Apa yang kita kena buat? Macam mana nak tukarkan cos 4x jadi angle 2x? Cos 2 darab 2x
Tak dengar. Siapa yang cakap Cos tu? 2 multiply by 2x. Yes, cos 2 multiply by 2x. Okay, satu cara boleh. Ataupun boleh juga pakai 2x plus 2x tapi jalan kira dia akan panjang lah. Okay, which is guna compound angle lagi sekali. Ataupun sebenarnya kamu boleh terus tukar cos 4x kamu menjadi 1 minus 2 sin square 2x. Okay, since kita tahu ataupun lagi satulah angle, lagi satu 2 cos square minus 2 cos square 2x minus 1 ataupun yang double angle lah. Basically formula dia datang daripada cos 2x equals to 1 minus 2 sin square x. Okay. Tapi since angle dekat sini double, angle dekat sini pun double juga. Okay. Saya nak tekankan kalau identity sekalipun, identity kalau kita ada sin square x plus cos square x is equals to 1. Kalau angle dia berbeza sekalipun, let's say kalau kamu ada sin square 3x plus cos square 3x, masih lagi equals to 1, masih lagi identity. Okay? Sebab tu double angle dengan half angle tak ada beza formula dia. Kita just change the angle je dekat situ. Okay. So now, what we can do here is, let's say here we have, tadi kita cakap kita nak tukar ni jadi cos 2 times 2x. Minus, so ini sudah sin 2x. Which is kita boleh tukar sin 2x jadi apa? Sin 2x double angle apa? 2 sin x cos s. 2 sin x cos x. 2 sin x cos x. So dekat sini pun akan jadi sin 2x. Okay. So ini ialah double angle untuk cos. Ini pun double angle untuk sin. Okay. So bolehlah try buat sendiri kat sini. So ini cos 2x tak perlu tukar lah sebab dekat sini dah memang ada cos 2x. So yang di belakang ini, yang ini kamu boleh tukar jadi 2 sin 2x cos 2x. Okay. Boleh faham kenapa dia jadi 2 sin 2x cos 2x? Ini ialah sin Boleh, Miss. A. Okay, so sepatutnya dia 2 sin A cos A. Okay, so A kita ialah 2x sebab tu angle kita berbeza dekat sini. Okay, so cos 2x dah ada dekat sini, cos 2x dah ada dekat sini, and then you know what to do lah next. Okay. Alright, so boleh buat sendiri, saya rasa boleh sambung sendiri. Okay ke? Boleh ke? Okay, Miss. Boleh, Miss. Alright, so saya nak tengok sikit dekat factor formula kita. Okay, so macam saya cakap factor formula ni tak payahlah susah-susah kamu nak hafal. Memang panjang, ada banyak formula. Kalau setakat double angle identities tu bolehlah nak hafal. Bila once kita tengok formula tu kita tahu macam saya cakap kat sini. Macam kita tengok sin 4x, kita tahu yang kita boleh guna double angle. Kita boleh tukar dia jadi sin 2a dekat sini. Okay, and then you automatically tahu yang dia akan jadi ini. So pentinglah untuk kita hafal dekat sini. Factor formula memang panjang formula dia. So you don't have to memorize pun. Cukup sekadar ada depan kamu nanti masa jawab UPS nanti. Okay, kita buatlah beberapa soalan untuk factor formula ni. For question 1, kita ada cos A plus cos B over sin A minus sin B. Dia suruh proof equals to cotangent A minus B over 2. Okay, so apa yang kita tahu dekat sini, cotangent ialah cos over sin. Okay, cos maksudnya cos A minus B over 2 sin A minus B over 2. Ini yang kita nak proofkan dia. So atas dia mesti kena cos, bawah mesti kena sin lah. So apa yang kita boleh buat kat sini, kita boleh guna sum to product. Okay, ini ialah sum. Kita boleh tukarkan dia kepada product. So kita ada cos plus dengan cos. So tengok je lah dekat formula kamu ni, cos plus dengan cos. Ambil. So dia akan jadi from left hand side kita ada 2 cos A plus B over 2 cos A minus B over 2, and then yang bawah pula kita ada sin minus sin. Okay, kita ada sin A minus sin B. So kita ambil yang ini. So 2 cos sin.
2 cos A plus B over 2 sin A minus B over 2. So automatically kita boleh cancel out 2 dengan 2, cos dengan cos. Okay. I don't want to find anything. Sibuk pula Google ni. Okay, ini cos dengan cos ni kita boleh cancel. So automatically kita ada cos over sin. Sebab tu terus dapat cotangent A plus B over 2. Okay. Kenapalah pen saya ni tak berfungsi pula hari ni. Okay. So make sure kamu tahulah nak guna formula apa. Kamu tahulah kamu kena guna factor formula dekat sini. Okay. Kita nak satukan dua benda ni. Kita nak jadikan dia satu. So we have to use factor formula lah dekat situ. Okay. Very simple lah. Very easy dekat situ. Okay, so next kita tengok soalan ni. Show that sin 105 minus sin 15 is equals to 1 over square root 2. Yes, boleh guna calculator. Kamu tekan sin cos 105. Kamu dah minus sin 15, kamu dapat jawapan. Okay, memang works untuk soalan objektif. Tapi kadang-kadang soalan tu akan minta in terms of trigonometry. So kamu lagi-lagi yang mempunyai yang ada calculator hitam yang tak boleh dapat dalam exact value, kamu kena tahulah special angle kamu apa, okay? Sebab kalkulator kelabu, kalkulator yang baru yang hitam ni, saya rasa tak ada masalah, dia memang akan terus dapat jawapan. Yang kalkulator lama yang dapat dalam point tu, kamu kena lukislah kamu punya special angle, kamu kena lukis triangle kamu tu. Okay, so sekarang contoh kita ada sin 105 minus sin 15. So we want to apply factor formula. Balik kepada factor formula kita. Kita ada sin P minus sin Q. So kita akan tukar jadi ini. 2 cos sin. So dekat sini kita ada equals to 2 cos 105 plus 15 over 2 sin 105 minus 15 over 2. Okay, dapat berapa kat sini? 2 cos berapa? 65. 65? 60. 60. 60 sin 45, betul kan? 45. Okay. So soalan maybe akan suruh show dalam trigonometry form. So maybe akan berhenti dekat sini lah. Okay. Kalau dalam objektif lah biasanya dia nak susahkan kamu. Okay, dia tak nak kamu guna calculator. So from this question, dia suruh show that dia equals to 1 over square root 2. So we have cos 60 is equals to berapa? Cos 60? 1 over 2. 1 over 2. Sin 45 is equals to? 1 over? Square root 2. 1 over square root 2. Okay, 1 over square root 2. So we get 1 over square root 2. Okay, so very simple sebenarnya factor formula ni as long as kamu tahu nak guna formula kamu macam mana. Okay, lagi-lagi dekat formula product to sum ni. Okay, product to sum ni. Alright, so let's proceed to the next example. Soalan 29 yang saya nak discuss last week tapi tak sempat tu. Ya ke? Ya, betul lah. Okay, so R form. Okay. Okay, so R form kita. Kamu dah buat dah dalam discussion kamu dah ada dah soalan ni dalam group assignment kamu, soalan R form kamu. Okay, so kita ada cos theta plus square root 2 sin theta in the form of R sin theta plus alpha. Kita belum discuss kan ni? Betul kan? Kita belum discuss lagi kan? Belum, Miss. Belum. Okay. Sin theta equals to R sin theta plus alpha. Okay. So use the compound angle first. Kat sini kita ada sin theta cos alpha minus ke plus? Plus. Plus. R cos theta sin alpha. Okay. Cos theta plus square root 2 sin theta.
Okay, make sure compare dengan benda yang betul. Dekat sini kita ada R sin theta cos alpha. Kita akan compare dengan square root 2 sin theta. Which is kita akan dapat R cos alpha is equals to square root 2. Square root 2. And the other one kita ada R sin alpha equals to apa? 1. 1. Okay. Make sure sign dekat sini samalah, plus dengan plus. Okay, kalau dia tak sama kamu kena bawa lah sign tu pergi dekat sini sekali. Alright. So now we want to find our R. So equation pertama tambah dengan equation kedua, which is we will get R square cos square alpha plus R square sin square alpha is equals to square root 2 square plus 1 square. Kat sini kita dapat berapa? 3. Okay, R square is equals to 3. So R is equals to square root 3. Okay. Alright. Saya tak rasa ada masalah. Saya just nak recap je balik apa yang kamu nak buat. So next, what are we going to find? Next is Alpha. alpha. So we have to divide sin over dengan cos sebab kita kena dapatkan tangent dekat situ. So R sin alpha divided by R cos alpha. So we will have 1 over square root 2. We end up with tangent alpha equals to 1 over square root 2. Please find that answer here. Inverse tangent 1 over square root 2 is apa-apa pun make sure to check dalam apa-apa jalan kerja kamu, check the degree first. Check the range first dalam degree ataupun dalam pi. Okay. So what's the answer here? 35.26. 35.26. Okay, 35.26. Okay. So jangan lupa final answer mesti kena tulis lah. Okay, which is we have cos theta plus square root 2 sin theta equals to square root 3 sin theta plus 35.26. Okay. Ada beberapa yang check assignment dengan saya tak tulis pun ni. So make sure tulis lah. Okay. Alright, so next question A. Belum jawab soalan A lagi, baru jawab soalan yang tak ada nombor ni. Okay, so soalan A, solve the equation cos theta plus square root 2 sin theta equals to square root 3 over 2. So bila sebut je pasal solve ataupun bila soalan cakap find x ataupun bila soalan cakap find the roots, itu semua ialah solve. Okay, kita nak cari theta kita ataupun x kita. Kita nak solving trigonometry equation. So semua tu ialah larka lah. Kita guna larka dekat situ basically. Okay, in fact kalau dia cakap find root pun sekalipun. So sekarang kita ada cos theta plus square root 2 sin theta equals to square root 3 over 2. So kita tahu ini sama dengan R form kita. So kita boleh letak square root 3 sin theta plus 35.26 equals to square root 3 over 2. Okay. Make sure dia dalam linear and semua kita punya constant dekat sebelah kanan lah. So you should have sin theta plus 35.26 equals to 1 over 2. Okay. So ini L kamu. A, acute angle berapa kat sini? Degree. 30 degree. Okay. Ingat acute angle kalau ada sign negatif kat sini abaikan sign tu. Okay. So the range given to us is range kita 0 to 360. So we have 0 to 360. And the angle that we want is theta plus 35.26. So we have to alter the angle here. Kita ada 35.26. Theta plus 35.26. Kat sini ialah 395.26. Okay. So apa-apa pun dalam quadrant kita akan check balik dekat kita punya range kat sini. So we have the quadrant. So kita ada positive sign. Kenapa dia macam tak work
So kita ada positive sign which is dekat kuadran 1 dan juga kuadran 2. And then kita ada basic angle kita 30 dekat sini, kita ada 30 dekat sini. And then the angle, the range start from positive 35.26. Okay, so from 35.26. So dekat sini 35.26 tu atas sikit lah. So dekat sini. Ini ialah 35.26. Okay, so theta kita ada satu je, dia bukan dua theta. So dia satu pusingan sahaja. So we have from here to here. Okay, so dia touch dekat 2 point dekat sini, 1, 2. So jawapan mesti kena ada 2 lah. So final answer kita, ingat final answer kita mesti refer to range kita yang ini dulu. Theta plus 35.26, theta plus 35.26. The first answer bukan 30, okay? Sebab dia start daripada sini. So first answer kita ialah yang dekat sini lah. Okay, masih lagi letak 180 tolak 30. Jangan kamu kira angle tu daripada sini. Kenapa pen saya ni? Sekejap bagi saya ada 1 minit. Okay, so what's the answer here? The first answer ialah 150. 150. And the second answer ialah ini ialah 30. Okay, lepas dah kurang satu pusingan. Jadi, the answer ialah 390. 390. Okay, 390 dekat situ. So 150 and 390 dekat situ. So bolehlah cari jawapan final kamu apa. Okay, tolak siap-siap. Okay, so that is how you solve R form kita dekat sini. So basically basic je sebenarnya. Tapi kena tengok betul-betul lah range kamu dekat mana. Okay, so last question dekat sini. Dia kata show that the greatest value of cos theta plus square root 2 sin theta plus 5 is 5 plus square root 3 over 22. Okay, so kita tahu kita punya, okay ni yang saya nak cakap, apa yang saya cakap tadi. So kita punya R form ialah ini, cos theta plus square root 2 sin theta. R form kita ialah cos theta plus square root 2 sin theta. Okay, which means kita ada, kita tahu kita punya ini ialah kita boleh tukar jadi berapa tadi R kita? Square root 3 sin theta plus 35.26. Okay, plus 5. So kalau soalan tu cakap the greatest value, dia nak nilai maksimum ataupun minimum? Maximum value. Maximum lah, obviously maximum lah. Okay, so sama ada kita nak substitute 1 ataupun negatif 1 kat sini. Substitute 1 ataupun negatif 1? Negative 1. Negatif 1. Ada yang cakap 1 juga. Okay. Dekat sini ada ramai yang confused. Okay. Saya ada cerita kalau kita ada, contoh saya tulis kat sini kalau kita ada sin theta, maksimum nilai dia ialah 1. Minimum nilai dia ialah negatif 1. Okay, so ini maksimum, ini minimum. Kalau kita ada negatif sin theta, okay, bila kita letak negatif, sin kita akan berubah. Okay, inequalities, balik kepada chapter 2, sin kita akan berubah. So ini akan jadi 1, ini akan jadi negatif 1. So ini akan jadi maksimum, ini akan jadi minimum. Okay, maksudnya bila kita punya form tu dalam negatif sin theta, negatif 1 ialah maksimum dia. The same thing work, saya dah explain dah juga dalam previous class. The same thing work when kita ada 1 over sin theta. Sin dia pun akan berubah. Okay, sin dia pun akan berubah. So, ini akan jadi nilai maksimum, ini akan jadi nilai minimum kita. So, how to find the greatest value? Contohlah kamu tak ada benda ni. The greatest value of this ataupun maximum value of this, kita kena substitutekan negatif 1 dekat sini sebenarnya, bukan positif 1. Okay, sebab kita ada 1 over dekat sini. Okay, to be safe,
substitutekan je 1 dan negatif 1, kamu tengoklah mana satu nilai yang besar ataupun kecil. Okay. So dalam kes kat sini dia suruh show. So basically kita akan ada 1 over, kita ada square root 3 sin theta plus 35.26 plus 5. So kita ada 1 over square root 3 dekat situ ialah negative 1. Okay. Kita punya sin kat sini maksimum bila dia jadi negatif 1. Okay, the whole thing lah. Fx kita maksimum bila sin ni dekat negatif 1 sebab dia 1 over something. Okay, so plus 5. Which is kita ada 1 over negative square root 3 plus 5. Macam mana nak dapatkan dalam bentuk ni? Rationalize. Rationalize. Conjugate. Conjugate, rationalize. Sama lah. So boleh tukar yang di tengah-tengah ataupun boleh tukar yang dekat square root. Tak ada masalah Ataupun boleh je terbalikkan ni dulu. Kalau rasa susah, kamu buat benda yang senang untuk kamu. Berapa tadi? 5 minus square root 3. So kita ada 5 plus square root 3, 5 plus square root 3. Okay, and you get the answer lah. Okay, so please remember, kalau dia 1 over dekat sini, kita punya nilai fx kita ialah the whole thing fx kita akan jadi maximum bila ini equals to negative 1. Okay, the same thing works bila kita ada negatif dekat situ. Okay, tapi paling selamat lah kalau soalan tu tanya kamu find the maximum value, paling selamat kamu substitutekan negatif 1, kamu substitutekan 1, kamu tengok nilai apa yang paling tinggi dekat situ. Okay, itu yang paling selamat lah. Jelas ke? Jelas, Miss. Okay. Yang lain okay ke? Senyap je tidur ke? Okay, Miss. Okay, Miss. Okay, Miss. Okay, Miss. Alright, semua orang dah sarapan dah? Sudah, Miss. Miss. Sudah, Miss. Yang makan Maggi je. Makan mie, Miss. Makan mie goreng, Miss. Baguslah. Saya pun tak makan lagi. Okay. Alright, so next, R form settle. Saya tak rasa, saya harap tak ada masalah lah untuk R form kamu sebab tak ada sebab lah. Memang saya harap tak ada masalah lah untuk R form kamu. Tak susah pun. Okay. Alright, so next kita tengok T form pula. Okay, solving ada 4 cara. Kita ada linear, kita ada quadratic, kita ada T form, kita ada R form. Okay, T form pula. Okay, ini pun soalan saya pernah bagi. Bila entah mula-mula kelas tu saya tak bincang lagi. Okay, macam saya cakap dalam exit ticket yang sebelum ni, kalau soalan suruh show that, okay, dia bagi T equals to tangent theta over 2, dia suruh show that, kalau dia suruh show apa, R form, sin ataupun cos kita kena lukis triangle Okay, itu untuk jalan kerja lah. Kalau untuk soalan objektif, terpulang lah kamu nak lukis ke tidak. Okay, so saya explain lagi sekali daripada triangle tu macam mana kita dapat. Okay, so sekarang kita tahu T is equals to tangent theta over 2. Yang tak faham tolong tengok betul-betul Okay, T is equals to tangent theta over 2. So daripada formula double angle, kita, tangent to theta is equals to 2 tangent theta over 1 minus 2 tangent square theta. Betul ke? Apa formula dia? Tiba saya tak ingat dah. 1 minus tangent square theta. 1 minus tangent square theta. 2 tangent theta, 1 minus tangent square theta. Okay, so ini daripada double angle. Okay, so sekarang bila kita cerita pasal half angle, kenapa kita cerita pasal half angle? Kat sini kita nampak dia bagi theta over 2. Okay, so bila half angle, angle tu kita bahagi dengan 2. So kita ada tangent theta is equals to 2 tangent theta over 2 over 1 minus tangent square theta over 2. So daripada sinilah datangnya T form tu. Okay, daripada sini datangnya T form. So since T is equals to tangent theta over 2, so kita ada tangent theta is equals to 2T over 1 minus a T square dekat sini. Okay, so itu daripada tangent kita. So daripada sinilah yang kita lukis kita punya triangle. So daripada sini kita lukis triangle kita. Ini ialah theta kita. Atas 2T ialah opposite kita. Adjacent kita ialah 1 minus T square.
Okay, macam mana kita nak dapatkan hypotenuse kita kat sini? Pythagoras theorem. Pythagoras Pythagoras theorem. theorem. Okay, saya tunjuk sekali lagi Pythagoras theorem kita. Kita ada 2t square plus 1 minus t square. Astaghfirullahalazim, kenapa ni? 2t square. Kenapa ni? Okay. 2t square plus 1 minus t square, which is ini ialah hypotenuse kita. Let's say kita letak dia sebagai a lah. A square. Okay. R square is equal to a square plus b square. So kita expandkan 4t square plus 1 minus 2t square plus t to the power of 4 equals to a square kita. Okay. So kita ada t4 plus 4t square minus 2t square, kita ada 2t square plus 1 equals to a square. Okay. Kalau kita ada equation yang ada power 4 dekat sini, apa yang kita boleh buat? Letkan. Letkan. Okay. Kita letkan dia lah. Let's say u equals to t square. Okay. So kita ada u square plus 2u plus 1 equals to a square. Okay. This one when we factorize, kita dapat apa? U square plus 2u plus 1. Kamu tekan calculator dapat apa? X plus 1 squared. X plus 1. Okay. Dalam kes kita sekarang ialah u plus 1. Okay. Ini banyak masalah yang terjadi dekat sini. Ialah kamu tengok kamu punya roots kamu ada satu sahaja dekat situ. Ramai yang tekan lagi sekali, lepas tu dia ambil nilai yang seterusnya. Okay. Tengok balik betul-betul roots kamu kat sini satu sahaja. So u plus 1 square dekat sini. Dalam ET, dalam kamu punya exact ticket pun, walaupun roots kamu satu, kamu letak u plus 1, u minus 1 dekat situ. Salah So make sure betul-betul tengok kalau root satu maksudnya kita punya factor ada dua lah, factor kita benda yang sama. Equals to a square. So kita nak hilangkan square root, square dekat situ kita squarekan both side. Kita nak hilangkan square dekat situ kita square rootkan both side. So kita square rootkan u plus 1 square. Square rootkan juga a square. So we end up with a is equals to u plus 1, which is u kita ialah t square plus 1. Okay, dari situlah munculnya t square plus 1 kat kita kat sini. Okay, ada beberapa orang yang tanyalah saya di mana datang t square plus 1 tu. Tak payah, biasanya tak perlu tunjuk pun jalan kira Pythagoras theorem yang panjang ni. Kamu hafal je lah. Okay, hafal je t square plus 1 dekat sini. And then we are going to get this lah. Sin theta equals to opposite over hypotenuse. Cos theta adjacent over hypotenuse. Please remember all these three. Okay. Ini dengan ini. Penting. Okay. So solving tu saya tak perlu sentuh lah. Senang je kat situ. Tak ada masalah pun. Okay. So please remember how to get all this cos, sin, theta in t form. Okay. So next. Okay, cuba try soalan ni. Soalan nombor 2 dengan soalan 3. Saya bagi masa sikit dekat kamu. Cuba try soalan 2 dengan 3.
Okay, kita discuss dulu lah soalan nombor 2 tu. Okay, Miss. Alright, so kita ada given tangent A equals to 12 over 13, tangent B equals to 3 over 5. Where A and B are acute angles. So ingat acute angle ialah less than 90. So A dengan B berada dekat kuadran berapa? 1. 1. Okay, tapi tak ada kena-mengena dengan soalan lah, but just to heads up lah untuk kamu. Okay, kena tahulah angle kamu kat mana. Bila baca soalan tu kamu tahu soalan tu pasal apa sebenarnya. Okay, so the question asked to evaluate tangent B minus A. Straight away we know that we have to use formula. Formula apa? Compound angle. Compound angle. So apa? Tangent. Tangent A, B minus A is equals to compound angle. Anyone? Tangent B minus tangent A over 1 plus tangent B tangent A. 1 plus, tertinggal something kat sini. Tangent A, tangent B. Ada something yang tertinggal? Tangent B Balik. minus apa? 1 plus Tangent 1 B, plus tangent A. tangent B over Okay, betul-betul. Okay, betul-betul. Yelah. Okay, so compound angle kita ada tangent B minus A. Jangan suka-suka hati tukar jadi A minus B tak boleh. Benda berbeza tu, angle yang berbeza. So yang ni pun tak boleh tukar-tukar, ini jadi A, ini jadi B. Okay, tak boleh, mesti ikut dia punya formula. Sebab tu saya cakap lepas habis kelas nanti terus tulis everything, all the formula on F4 paper. So nanti bila jawab soalan UPS nanti refer je dekat paper tu. Okay, tak perlu selak nota lagi. Alright, so now we just have to substitute lah. Dekat sini kita ada tangent B ialah 3 over 5. Tangent A ialah 12 over 13. So 1 plus tangent A is 12 over 13. Here is 3 over 5. What's the answer here? I got negative 21 over 101. Alright, thank you. Betul. Negative 21 over 101. Okay? So itu jawapan dia. Okay, so the next question dekat sini dia kata hence find the value of tangent A minus B. Okay? First of all, tak boleh sebenarnya sesuka hati jadikan dia negatif. Okay? Walaupun kamu nampak dekat sini negatif, dia jadi bertukar kan? A tolak B. Okay, tak boleh tukar benda macam tu lah. So kenapa dia boleh jadi negatif dekat sini? Basically, negative angle. So kita ada 3 negative angle. Kalau kita ada sin negative theta, dia akan jadi positif ataupun negatif? Negatif. Positive. Negatif. Negatif sin theta. Okay, kalau kita ada tangent negative theta, kita akan dapat positif ataupun negatif? Negatif. Negatif. Tapi untuk cos negative theta, dia akan jadi Positif. positif. So ini ialah negative angle kita. So kita boleh apply negative angle dekat sini lah. Which means kita ada tangent A minus B kita ialah sama juga dengan tangent negatif A minus B. Okay. Which is kat sini kita ada tangent Miss, tangent bukan B minus A. sorry, B minus A. Ya, betul. Tangent B minus A. Okay. So, kita ada tangent negatif dekat sini kan. Since kita ada tangent negatif, kita tahu tangent negatif ialah negatif tangent A. So, dia akan jadi negatif tangent B minus A. Okay. So, which is the same thing. Tangent B minus A kita ialah negatif 21 over 101. So kita akan dapat negatif 21 101. So kita dapatlah 21/101. Okay. Boleh nampak dekat situ? Kenapa dia boleh jadi positif? Boleh?
Boleh Miss. Boleh Miss. So, jangan lupa ini ialah kita punya negative angle ni, kena tahulah. Lagi-lagi bila kamu buat soalan compound angle yang disuruh substitute value dekat situ. Okay, mesti kena tahu. Alright, so pukul berapa dah sekarang? 10.53. Okay. Okay, saya rasa tak ada masalah untuk soalan yang lain. Boleh buat soalan nombor 3 ni. Sementara tu, jawapan ialah 60, 120, 240, 300. Okay. Alright. So kita berhenti sekejap. Saya rasa sampai situ saja chapter 7. Ada sesiapa ada soalan untuk chapter 7? Ada yang kamu masih lagi confused ke, tak faham ke? Jangan malu-malu, tanya je. Tiada Miss. Ada. Okay. Alright. Tiada Miss. Boleh saya tanya? Ya. Yang tadi kan ada satu soalan yang tanya range musik yang iPhone tadi kan tutorial 29 soalan A. Miss, boleh saya tanya jika range yang dibagi ialah negatif 360 hingga 360, bagaimana jawapannya akan berubahkah? Ya, akan berubah. Okay, itu ya contoh soalan assignment kamu lah. Okay, kalau kita ada negatif, range kita negatif 360, obviously akan berubah lah. Okay. Okay. Apa ni? Sebab negatif 360 tu, kenapa saya punya pen ni tak work? Yalah. Okay, negatif 360 tu macam saya pernah tunjuk contoh untuk negatif 180 ke 180. Okay, negatif 360 maksudnya dia bermula, kita boleh je ambil daripada kosong kat sini. Okay, negatif 360 tu maksudnya dia pergi ke sebelah sini. Okay, so contohlah angle kamu ada dekat sini dengan sini. Okay, so angle yang daripada sini ke sini tu mesti akan jadi negatif lah. Okay, angle daripada sini ke sini ni mesti akan jadi negatif lah. Okay, and then okay, range tu maksudnya dia daripada negatif 360 sampai ke 0. Okay, and then daripada 0 pula dia pergi ke 360. Kamu boleh je ambil balik 0 to 360 tu daripada sini. Okay, ini masih lagi sama. Ini masih lagi sama. Okay, ya, range dia berbeza dekat sini. Okay, same thing works untuk negatif 180 dengan 180. Ada juga soalan yang macam tu. Okay, menjawab apa soalan kamu? Miss, boleh saya tanya lagi? Jika lah dia mula dari 30 darjah Celsius, lepas tu kami buat 30 satu darjah pusingan. Aha. Darjah Celsius. 30 darjah. saya tak ajar Sorry. lagi. Okay. Sorry. 30 darjah apa? Lepas tu kami mula dari 30 darjah itu satu pusingan ikut arah jam. Lepas tu satu pusingan lawan arah jam macam itu kak. Lepas tu kami dapat 4 jawapan lah. Tak faham macam mana? Kalau dia daripada apa range kamu? Kalau range dia macam negatif 360, lebih kecil ataupun sama dengan X tambah 30, lebih kan? kecil ataupun sama dengan X tambah tapi 30. yang tengah X Range, okay, contohlah dia akan bagi, mestilah dia akan bagi negatif 360 X 360 contohnya, betul kan? Okay, range mesti dia akan bagi macam tu. So nilai dekat sini akan berubah sepatutnya. Kamu kena tambah 30 dekat sini. Sini pun kena tambah 30. Okay, tapi lagi masih lagi cara yang sama. Satu pergi dekat sebelah sini, which is apply yang negative angle tu, negative range dekat sini. Satu lagi apply yang kat sini.
Faham ke? So since contohlah kat sini kita ada plus 30 kan. Kalau kita plus 30 dekat sini, dia akan jadi negative 330. Okay, so negative 330 range dia akan nak berhenti dekat sini lah, macam tu lah lebih kurang. Contoh ini ialah 30 kamu. Faham ke? Siap dia? Okay, tak apa, nanti kamu bagi soalan apa yang kamu tak faham tu, nanti saya explain. Boleh? Boleh. Thank you, Miss. Okay. Alright. Yang lain ada soalan? Okay. Senyap je tak ada soalan tu. So kalau tak ada soalan, kita Tak ada, akan Miss. Okay, kalau kita tak ada soalan, kita rehat dulu. Kelas kita tak habis lagi Kita ada 1 jam lagi. Kita rehat 5 minit, boleh nak minum-minum ke, pergi toilet. And then kita akan sambung 1 jam lagi untuk limit. Okay?